Awak buat apa tu, sayang? Awak buat apa? Main apa tu? Kau main apa? Kau main apa ni? Apa ni? Terbaliklah, terbalik, terbalik. Gini, gini. Terbalik, terbalik gini, gini. Janganlah marah. Marah tu. Marah tu. Janganlah marah. Pukullah gendang ni. Jangan marah. Pukul. Can you make a bolt? Oh, I don't know. Can I make him bald? You know what I'm saying? He looks like you. Janganlah marah. Nanti awak cepat tua. Nanti ayah tak nak bawa awak jalan pergi padang lah. Pergi taman. Permainan. Awak jahat. Awak buat marah ayah kenapa? Kenapa awak marah ayah? Apa salah ayah? Tu cerita sikit. Thank you. Muhammad Zulqaim. Muhammad Zulqaim. Hey, sayang. Sayang. Ui, marah ke? Om boy. Oh. Nak marah lah tu. You don't need help from a yesterday, but he needs a partner, and that's what I'm going to be for. Moro, muka masam tu. Your partner. Muka masam je. Damn, mi amor. You too. Cuba cerita. Cuba cerita dengan ayah, apa masalah awak? Awak nak kasih patah ke benda tu? Good news. Cucuk mata nanti. Macam ni lah. Macam ni. Marah. Ambur. They were good people, just bad judgment. Oh, it's not your fault, you hear me? Now, where is... Kecil-kecil apa nak marah? What? So where is... Kecil-kecil apa nak marah, ayah? Macam mana? Ayah telefon polis ni. Suruh tangkap. Habis awak jahat dengan ayah. Ayah telefon polis, eh? Nak ayah telefon polis? Ayah telefon polis tau. Nah, best of luck. Thank you. Bye. I'll be lonely without you guys, but don't worry. I have other friends. Eh, tak sayang awak lah. Awak jahat, awak nakal. Hey, Joey. Hey. Dude. Buat perangai. Buat perangai. It's crazy, right? Buat perangai. Leave mom and dad. What? It's not our fault they got put